plaza. Thank you.
Thank you.
semangat, atas semangat. Semangat, hei. Ya. Aku masuk dulu. Out. Empat nih, out. Selamat malam, Pak. Ampun.
tua. Abus lagi, balik ay. Belang dah awal ay, jika dah awal ay, kata umpan. Yeah.
Itu komunikasi. Ya.
hati wae lagi ini apa wae? Ya. Sinar X itu. Tiga kali pak. Ya. Pasti lah, ini.